Assalamualaikum, selamat pagi. Hari kedua memang jam gila. Kami ni dah nak ke Pasar Kia Farm bang. Pasar Kia Farm memang jam gila. Tak tahan. Dah berapa jam kita kat sini bang? Sejam kan? Kan? Sejam. Banyak kereta pusing balik sebab tak tahan jam. Memang dah tak tahan lah. Tak apa, kita layan je. Kepala pun dah pening. Kopor, asam semua dah habis. Asyik makan je dalam kereta ni. Aduh. Abah pun tension. Okey je. Semua kawan-kawan? Saya penat lah. Dah tarik panjang-panjang sebab tengah cas. Okey, tengok tu kereta. Nampak kereta tu pun dah nak macam nak kona balik. Nampak kereta tu kona balik. Tengok. Kan kereta tu kona balik. U-turn. Okey. Selanjutnya kita akan lapor sekejap lagi. Okey. Apa ibu ni? Ke destinasi hari kedua kami di Cactus Point, Cameron Highland. Alright, kita layan apa yang ada dalam, kita tengok. Sekarang dekat Cactus Point. Ini dia jalan masih lagi jam ya. Jalan ni sebab ada kereta kah? Wah, wow, bunga pada macam. Tu dia kaktus. Siapa yang kaki kaktus ni? Memang tak nak balik lah. Sepah-sepah ha. Besar kawasan dia. Dia besar-besar. Bahaya lah, duri dia tajam eh. Jalan-jalan. Ini lagi. Oh, kau tekan je, kau tekan je. Macam tu. Boleh kat sini. Ada ambil apa? Taklah. Kenapa? Macam nak mati. Malah kau akak pilih. Aku kena pilih. Okay. Murah ya guys. Tak, sama. Macam. Takut dah bubuk. Oh,
Okey, destinasi seterusnya di Kia Farm, Cameron Highland. Wow, ramainya manusia. Macam-macam ada di sini. Mari kita tengok apa yang best di dalamnya. Jagung ada. Ini Bu. Ibu guna dia tu. Atuk kat parking kereta. YouTube. Cantik lah ni macam. Kita mau lihat.
kau nak jalan. Wow, cantik kos. Cantik punya dalam ni. Sebelum meneruskan perjalanan kami singgah makan dulu. Orang. Banyak ni. Thank you.
Itu berada di Royal Berry. Royal Berry. Apa ni? Strawberry coffee. Jamia. Wah, sebelum ni tak cak dulu. What the? Bagi dia supaya. Pai pendek, lepas tu pendek. Nak nampak tu tempat tinggi ah. Duduk. Ni, duduk. Duduk. Dalam perjalanan pulang dari Cameron Highlands nak balik dah. Keadaan sekarang hujan. Cuaca pagi hari ni hujan lah. Kena berhati-hati. Destinasi terakhir kami di Kelly's Castle.
Wow, cantik pemandangan dia. Ada sungai. Tidak dibenarkan mandi ya di kawasan ini. Ini naik tangga sikit. Sumpah sini, sumpah. Sorry. Jom kita naik atas pula. Kita naik atas. Ya, sekarang kita berada di tingkat atas Kali Castle. Kita tengok pemandangan di sekeliling Kali Castle. Okey. View cantik eh. Singgah dulu sebelum bergerak ke Kuala Lumpur, kita di Kelapa Lele Kampar. Tengok ramai orang makan. Ni kedai ni viral ni. Okay. Hai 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 hai. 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 Hai
Apa? Memang besar. Wah, tu dia makan besar kita. Makan besar, makan besar. Mai. Ini berakhirlah family day trip kami selama satu malam, dua hari satu malam di Cameron Highlands. Kami berakhir di sini. Okey, terima kasih semua. Bye-bye, bye-bye. Lambai, lambai, lambai. Bye. Ya, dengan ini berakhirlah day trip kita. Bye-bye. Lambai, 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 lambai. Alhamdulillah. Jom kita balik. Yes, terbaik. Tak habis lagi gontak. Dah habis dah. Dah bye-bye dah.